Sayang Azli Muhammad Rizan, Melaka TV. Pencapaian kemajuan negeri Melaka pada hari ini dilihat sebagai satu simbolik cemerlang hasil daripada usaha serta idea yang dipimpin Yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Datuk Seri Insinyur Idris Harun. Idris sendiri berpendapat Muhammad Khalil sebagai pencetus utama pembangunan negeri ini selain sebagai pendukung utama kepada agenda Melaka Maju Fasa Kedua. Sepanjang pemerintahan kerajaan negeri di bawah Idris sebagai Ketua Menteri yang masuk 1 tahun 8 bulan di bawah naungan Muhammad Khalil, Idris telah mensasarkan 4 perkara utama pencapaian negeri maju. Saya telah meletakkan 4 perkara utama dalam pencapaian negeri maju dan kesemuanya ini telah pun diberikan suntikan idea oleh Tuan Yang Utama Tun bagaimana untuk mengangkat taraf negeri Melaka ini supaya ia berada satu tingkat lebih baik daripada sebelum ini, iaitu yang pertamanya dengan meletakkan produk dan perkhidmatan negeri Melaka ini sebagai antara yang berkualiti tinggi yang menepati kehendak dan keperluan pelanggan-pelanggan negeri. Yang kedua, sistem dan mekanisme kerja negeri Melaka ini mestilah berupaya untuk memastikan bahawa produk dan perkhidmatan tadi sentiasa berada di tahap kualiti yang paling tinggi. Yang ketiga, persekitaran negeri mestilah berada di tahap kondusif yang paling tinggi, yang boleh menggamit para pelancong untuk datang ke negeri, dan setiap pengunjung akan merasakan Melaka adalah sebuah negeri yang bagus untuk didiami dengan persembahan kualiti persekitaran yang ketara dan tidak ketara, termasuk hiasan-hiasannya, termasuk perwatakan orang-orangnya. Dan yang keempat, orang-orang Melaka yang mempunyai kualiti pemikiran dan tindakan di tahap negara maju. Seperti yang saya sentiasa sebutkan, orang Melaka yang mempunyai keupayaan untuk mengekalkan identiti kemajuan, seperti kalau ada sampah di tangan, mereka lebih rela mengotorkan kocek mereka daripada mengotorkan alam sekitar. Persekitaran negeri ini juga mesti berada di tahap kondusif paling tinggi di mana ia boleh menggamit kedatangan pelancong dan setiap pengunjung merasakan Melaka sebagai negeri yang sesuai untuk didiami. Berita selanjutnya, projek pembangunan Melaka Gateway yang melibatkan kos sebanyak RM40 bilion dilihat bakal membawa perubahan positif secara total terhadap ekonomi negeri ini selain bakal menyediakan peluang pekerjaan yang banyak kepada anak negeri tempatan. Projek yang bakal siap pada 2023 itu dilihat mampu menjadi komponen pemaju ekonomi negara bersama nukleus pembangunan ekonomi lain negara seperti Wilayah Pembangunan Iskandar dan Wilayah Ekonomi Pantai Timur, ECER. Melaka Gateway merupakan antara perancangan utama kerajaan negeri dan ia adalah projek mega dibangunkan syarikat swasta iaitu KAJ Development dan diangkat sebagai projek nasional oleh kerajaan pusat melalui Kementerian Pelancongan. Dan saya telah bercadang supaya Melaka menyediakan
sebuah pelabuhan yang tercanggih dan termoden di dunia yang boleh menyediakan produk dan perkhidmatan pelabuhan yang paling baik berbanding dengan pelabuhan-pelabuhan yang lain. Dan saya percaya ini akan menjadi satu mercu tanda baru. Ia melibatkan kawasan pembangunan ekonomi di dalam sektor perkhidmatan, perhotelan dan perdagangan. Projek mega tersebut juga bakal menyaksikan Melaka akan mempunyai unit pelabuhannya tersendiri di mana setiap kapal perdagangan, kapal layar serta kapal pesiaran dari seluruh dunia akan tertumpu di negeri ini sekaligus mengembalikan kegemilangan Melaka. Melaka maju 2000.